Assalamualaikum semua. Okey, berjumpa lagi dalam tutorial seterusnya bagi latihan di bawah tajuk Adab Tidur dalam muka surat 120 hingga 122 dalam buku aktiviti Pendidikan Islam tahun 3. Baik, bagi latihan ini, apa yang perlu kamu buat ialah kamu perlu pilih dan sesuaikan mengikut amalan sebelum tidur dan juga amalan selepas bangun tidur. Baik, sebagai contoh, bersiwak atau berus gigi termasuk dalam amalan selepas bangun tidur. Kamu perlu sesuaikan. Dia dah beri dah contoh di sini. Baik, untuk nombor 1 hingga nombor 6, kita akan baca sama-sama. Yang pertama, membaca doa sebelum tidur. Kedua, mengibas tempat tidur. Ketiga, mengiring di sebelah kanan. Keempat, membasuh tangan. Kelima, membaca doa bangun tidur. Keenam, berwuduk. Okey, kamu boleh semak jawapannya dalam buku teks muka surat 122 hingga 123. Okey, muka surat seterusnya. Okey, yang ni senang je ya. Yang ni cuma kamu perlu tulis semula dan baca. Tulis semula dan baca. Okey, kita baca dalil nakli bagi adab tidur ni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salati, thumma taji' ala syiqikal ayman." Rawahul Bukhari wa Muslim. Maksudnya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila engkau hendak tidur, maka hendaklah berwuduk terlebih dahulu sebagaimana wuduk untuk solat, dan kemudian berbaringlah mengiring di sebelah kananmu. Apa yang perlu kamu buat? Mudah saja, salin semula petikan dalil nakli ini dalam kotak ini dan maksudnya pula dalam kotak ini. Mana maksud? Ini. Ya, kotak yang di bawah ni. Baik. Okey, seterusnya aktiviti yang seterusnya latihan ini muka surat 122. Kenal pasti dan tulis. Okey, kamu baca dulu semua ni. Kenyataan-kenyataan ni ada 8. Kemudian, jika ia terdiri dari kepentingan mengamalkan adab tidur, kamu salin semula di bawah ini. Dan jika bukan kepentingan mengamalkan adab tidur, biarkan saja. Kamu tidak perlu salin. Baik, saya baca yang pertama. Badan menjadi lemah dan tidak bermaya. Mendapat pahala daripada Allah. Dapat menjaga kesihatan fizikal dan mental. Meningkatkan tahap obesiti diri. Obesiti ni kegemukan ya. Baik, seterusnya. Dapat melaksanakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapat menghindari daripada gangguan syaitan. Pemikiran menjadi semakin lemah. Menjadi satu ibadah dalam kehidupan. Okey, itu saja tutorial kita untuk menjawab latihan dalam buku aktiviti di bawah tajuk Adab Tidurmu. Selamat menjawab semua. Assalamualaikum.